belakangan ni tak tahu apa dah semangat. Tak semangat lah awak. Sebab tu jarang tengok rekod-rekod video benda semua. Okay, assalamualaikum. Hari ni cuci lewat sikit. Sekarang pukul 5:30. Orang nak bang lagi. Ni cuci nak mandi-mandi sekejap. Mandakan semalam hujan di kawasan tempat cuci buat kerja ni. Jadi cuci tidur sini. So ni cuci nak mandi-mandi. Lepas mandi nak semayam dia semua. Kat Cuki kata anak kejap. Lepas tu baru kita sambung buat kerja. Okay. Kat Cuki tengok lah kita buat kerja benda ni. Dah makan. So nak sambung kerja kejap. Rekod tak berapa nak rekod mana. Nak lain ni. Sebab ramai tak. Pakar. Jadi kalau saya rekod buat kerja salah mau. Jadi saya buat biasa ya. So ini terusin makan tu. Okay, saya kena tanam paik kot. Saya tahu memang ramai orang tak setuju. Bukan kata kecang eh. Orang tak setuju tanam paik. Ya betul tanam paik ni tak boleh sumbat. Kena sebih benda semua. Tapi awak tengok. Dia tanam konkrit. Orang lama tanam konkrit. Tebah. Dulu mungkin sebab ada lokang. Jadi saya nak hack. Memang tak boleh lah. Lepas tu lagi, kalau saya nak sewa kes akak, tak padang. Jadi saya ambil jalan untuk tanam je baik. Ya, kemana-mana pun siapa situ. Tapi saya akan buat meho dua tempat sini dengan denau. Saya akan buat meho untuk servis lah. Meho ujung dengan meho tengah ni. Betul. Jadi kalau sumbat ke, kita boleh tarik macam yang saya buat sedia kali tu. Lepas hasil sikit tengah pening dah aku nak ambil. Hari ni tanam tambuh dah ni. Buat lokang tu. Paik pakai paik. Nak tanam kabel amok. Nak tanam wayar untuk jalan kabel. Tak jadi pulak.
Hati nak buat ni semua, nak buat pening. Adalah nak kena buat ni kau. Kena cari sekerja je. Semua nak setuh tak jadi kerja buat. Nak skipping pun rasa macam nak buat ni. Jangan. Tak apalah. Kita nak riah, nak mudah. Kita kerak bawah. Kerak bawah ni baru kita buat naik atas pasang. Tidak lambat. Okay. Beli biasa ni. Buat nak letak ni. Ni lokang kita kambu. Lepas tu kita nak tanah baik lagi. Alah pusa 2, 3, 4. Nak maghrib dah. 5, 6. Okay. Okay, so ni kerja Syuki hari ni. Okay, alhamdulillah. Hari ni Syuki selesai dah buat kerja. Kerja-kerja yang Syuki buat hari ni baik. Lapu, wearing lapu. Buat baik lah banyak hari ni. Dengan wearing lapu. Gali cuci baik benda semua. Lepas tu kat gigi kita nak ni. Kita nak cuci-cuci ni. Kita nak cuci tanah-tanah dua atas ni. Tengok lah kodang esok ke. Kita cuci tanah sebab kita nak tu. Kita nak letak batu-batu tu. Batu-batu. Batu gajah ni. Nak atur batu gajah depan ni. Storik pas hujung tu. Lepas tu kita ambil ready mat. Kita stacking. Kita apa ready mat. Lepas tu mungkin kita akan ikat benda. Ini kita top mozek. Mengata sekali barang-barang. Mengata sekali barang-barang. Ini tukurnya sini. Gendernya duduk sini. Buat kerja sini tinggal sini. Buat kerja sini tinggal sini. Tak konsisten buat kerja. Hari ni jam sungguh hari ni. Tak konsisten. Kucah hanya buat kerja. Pening. Okey, banyak sangat aku mikir kenapa dia nak tu nak ni tak jadi kerja buat. Aish. Ni semua nak sipar. Nak sipar mayang. Sipar barang kejap. Setengah-setengah takut hujan lah ni. Tanya kalau kita untuk buat latar biasi tebal ni okey lagi. Okey lagi setara ni biasi. Rasa macam okey dah untuk latar je pun. Oh, kerun ni ke tak okey? Nak latar ni. Nak kokok belaka. Kokok belaka mozek-mozek ada. Inilah update terkini rumah Syuki. Update terkini. Dalam kita tak main lagi. Start musim hujan baru main dalam. Sini kita buat meho. Sini kita akan buat meho sebab kita tanah baik kan. Kita akan buat meho sini. Pak meho. Kalau sumbat benda kita servis sini je. Kita tak tali sini. Kita tarik panu. Dan ada main hose. Tengah ni ada main hose. Sebab apa Syuki pakai paik ni? Sebab kalau tengok sini kan. Kalau tengok sini. Ni konkrit lah. Sekaki konkrit. Daripada sini. Pas sini siap ada besi di dalam. Syuki tengah ada hacking-hacking lah. Tak tubik kok. Hacking-hacking. Tak jadi hacking-hacking. Tak jadi air. Tak leh. Sakit tubuh ni kalau main hacking. Kiri kanan. Sini konkrit. Sini konkrit. Konkrit bukan kecil. Daripada sini tak renung. Hari tu, sebelum masa berlozam hari, ingat tak masa berlozam hari tu, ingat nak turun akak dah. Tapi, ingat you buat dengan batu-batu je. Bila berlozam dah balik dah, jeng kita nak buat. Kita kena hacking. Jadi nak hacking bukan mudah. Jadi, Syuki ambil keputusan untuk buat kekalkan paik ni. Memang kita nak pakai lokang. Sebaiknya pakai lokang. Tapi sekarang ni tak ada pilihan dah. Kita terpaksa buat meho sini. Meho junung. Meho junung untuk servis. Kita buat paik. Agak. Meho junung. Meho sini. Meho junung untuk servis. Beres. Harap berjalan lancar. Jadi alhamdulillah hari ni Syuki selesai dah. Buat kerja-kerja ni. Mana yang tengok video ni boleh pakat-pakat tekan like tanda appreciate Syuki. Jadi macam dok semangat lah buat video ni. Belakangan ni tak tahu apa dah semangat. Tak semangat lah nak buat. Sebab tu jarang kan tengok record-record video benda semua. Mungkin terlalu banyak kerja kot. Cuba bagi kata-kata semangat sikit ke Syuki supaya semangat balik. Pakat-pakat komen kata-kata semangat sekali.
saya semangat balik. Jadi siapa yang tengok video ni boleh tekan like dan appreciate. Assalamualaikum. Video tak ada progress mana. Tapi kerja siap. Cuma dok record. Jadi dok semangat. Pakat-pakat support insyaAllah. Assalamualaikum.